Okey, kita tengok kat sini analytical expression ni. Uh, secara kita try to recap dulu. Analytical expression ni ada tak yang dah print uh, slide ni? Ya, yeah, saya dah print. Ada. Uh, Okey, okay, bagus. Okey, kita cuba tengok satu tutorial. Okey, kita cuba tengok satu tutorial. Uh, ah. Yang ni saya share dokumen lain. Kejap. Saya, saya sebab ada yang dah print eh, saya tak nak refer slide ni. Uh, mana saya? Saya stop share. Saya nak share yang lain. Ah uh, This one. Ah uh, Ni paper yang saya refer. Okay, kita tengok dekat hujung ni, paper ni. Okay, saya saya buat analytical expression saya refer pada paper sini. Eh, analytical expression uh, gunakan, guna jadi analytical expression ni been derived by Tundra. Eh, Tundra eh, Tunra uh, University of Nottingham Research Associate. Eh. Okay. So dia punya data, okay, kalau kita buat eksperimen data dia rupa macam ni. Ha ini dia. Nampak tak yang graf yang kuning ni? Okey, graf yang kuning ni. nampak doktor. Nampak eh? Okey, ini adalah data daripada lab. Eh, data daripada lab. Alright. So kita akan dapat result anna daripada analisis sebab data daripada lab tu dia ada analisis je untuk dapat contohnya uh, dia punya stress ni eh, major principal stress untuk dapat uh, dot dot ni dia akan guna more circle tu untuk kira dia bukannya straightforward uh, saya kata bukan straightforward saya pun saya pun tak berperingat eh dah berapa tahun dah saya tinggalkan because it's not my expertise eh Mungkin okay, kalau macam Dr. Yus, Dr. Uh, Samsul, eh, Prof. Yus dengan Dr. Samsul uh, Diorang expert lah sebab diorang memang research pun on powder banyak eh, Mungkin diorang ada guna banyak Alright, so So, okay kita skip, kita skip, kita al apa tu forget it the testing how it would uh, how it been done you assume you get that you the data has been provided by your lab technician ataupun you punya uh, ni lah, uh, lab analysis eh kita assume macam tu je, lab analysis yang buat kerja ni you nak data je untuk kiraan eh sebab selalu engineer macam tu eh so kita dapat data dan kita guna data tu untuk kira Tapi untuk your case, untuk plan design project You ambil data daripada uh, Ni lah Ambil data daripada paper Okay So data ni yang kita dah ada ni Dari data ni seben Dia boleh dapat empirical equation okay. Empirical equation tu basically dari regression So regression dia di mana contohnya So daripada setiap line ni kita boleh dapat regression di sini ha ni. Ha ni. Ini adalah persamaan regression. So kalau you perasan bila saya cerita uh, dekat dalam slide saya ada cakap uh, a sebagi step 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 tu saya ada cakap from re -re -re regression equation. Basically regression equation ni datangnya daripada data eksperimen ni eh daripada data eksperimen ni dan uh, dari data eksperimen ni Then after that kita ni. Eh, kita dapatkan regression equation di sini. Okay. Alright. So now tutorial dia. Ah, tutorial dia. Ah, ni. Ini ada tutorial dia. Uh, okay. Tutorial dia. Sekejap. Saya sebelum tu saya nak tanya you all. Eh. Saya nak tanya. Masa tengok jenayah method, what is your your opinion? Banyak graf. Huh? graf. Ha? Banyak graf. Banyak graf. Banyak graf. Yeah. Faham. <laughs> tak faham. E. <laughs> tak faham. E. <laughs> tak faham. <laughs> hmm, okay. Tapi okay, mostly tak faham. Bila tengok analytical alphabet expression rasa macam mana pula? Lagi oh. tak faham. Tak faham. Rasa-rasa boleh hafal tak semua equation tu. <laughs> Tak boleh. boleh! Boleh doktor. Doktor kena bagi. <laughs> okay. Kita tengok eh. Step satu dia. Dia cakap, uh, siapa yang dah ada, dah ada print slide tu bagus, boleh refer sebab leceh lah. Saya nak share-share lagi sekali. Uh, nak kena tukar-tukar. Nak kena tukar benda yang nak share. Saya tak cakap lah guna ni. Sekejap eh. You are sharing this. Uh, Okay, the flow function in relationship was formed by fitting. The flow function in relationship was formed by fitting the data to okay. So flow function kan? Kalau kita tengok generic method, kita kena plot sendiri kan? So kalau dalam kaedah kaedah analytical expression ni, we assume that kita dah ada dah flow function ni. Flow function ni daripada lab analysis ni. And flow function. Right? Sekejap. Okay, ni flow function ni. So kita dah ada dah flow function dekat sini. Okay. Then uh, saya rasa sekejap ya. Eh. And then the the step is to uh, the uh, using the first. So kalau kita tengok step nampaknya saya kena stop juga share ni. Saya kena sharekan slide kita. Slide tadi terpaksa juga kena kena lompat-lompat. Uh, mana dia? Okay. First step dia, okay of course first step Junaike method dengan first step untuk uh, analytical expression sama. Kita kena buat lab test and data analysis. Kalau ikut realitinya lah eh, reality eh. Untuk you all, you ambil lah daripada mana general paper. Alright. Dan kita kena estimate flow ni, hopper flow factors. So untuk estimate flow factors ni, yang ni jangan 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 confuse basically ini adalah untuk tunjuk definition of the flow factors because the flow factors is function of uh, apa ni the, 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 the been defined by consolidation stress over stress the embankment of an arch eh so consolidation stress ni basically adalah stress daripada atas arch tu eh daripada atas arch ya yeah? yang saya tunjuk drawing sebelum ni alright mm eh? jap Hmm, kena tunjuklah balik drawing takut you all confused. Uh, okay, katakan Allah. Okay, so katakan ni, okay kita punya hopper. Alright, then uh, let's say kita ada powder kita kat sini. Alright. Kita ada powder. So yang ni, yang ni kat sini adalah uh, this one. Eh sorry ni. Abundance stress. Eh dekat sini. Alright. Uh, yang mana stress yang uh, untuk sini Okay yang datang dari atas ni adalah stress bebanan daripada powder yang ada kat atas, -atas sini. Alright. Uh, ini adalah dia. Ini kita panggil consolidation stress. Eh consolidation stress ni dalam bahasa Melayu mungkin kita panggil gabungan tegasan. Nah, macam tu lah gabungan tegasan eh. Clear eh. Alright. Inilah basically flow factors. So sebenarnya dekat sini je kita nak kena estimate. Kita estimate dekat sini sebenarnya. Ni. Berdasarkan range ni. Okay kita guna range ni. Okay. Range ni pun ikut buku. Ada buku 1.2 hingga 1.8. Eh? Ada buku 1.1 hingga 1.7. Tak kisahlah asalkan you ada reference. Eh? Okay, bila kita buat report, kita kena re bagi tahu reference kita. Bila you nak buat assumption apa-apa, bila you buat plan design report, you kena bagi tahu you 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 estimate this within this range based on uh, which book, which article. Ha, macam tu kena ada reference. Right? Sebab engineer kena ada fakta, tak boleh main assume-assume. Nanti kalau silo roboh. Eh? Uh, dekat US banyak ya, eh, accident due to silo dan melibatkan kematian eh. So jangan main-main sebab silo di US bes dia besar, sangat besar eh. Uh, ada dah nak hampir tinggi bangunan ni, dah uh, bangunan pencapah langit eh, tinggi Alright, sebab diorang punya bijirin banyak eh sekali dia orang proses banyak gandum dia jagung dia eh banyak so kita estimate first step kita estimate dari sini 1.2 1.7 kita ambil je tak kisahlah ambil apa-apa tapi biasanya rule of thumb orang suka estimate 1.3 okey 1.3 and then after that uh, kita determine first kita estimate Ya ampun lah tulisan macam ni eh Estimate FF Biasanya kita start dengan 1.3 Tak tahu kenapa tapi orang suka start dengan 1.3 Eh Tapi 1.3 dalam range yang saya cakap tadi Right Lepas tu uh, Step kedua Okay Step ke kedua Kita determine sigma 1 Kita nak cari sigma 1 apa Ha eh So Zigmawan ni adalah daripada yang saya cakap tadi tulah. Ah uh, Zigmawan ni adalah stress. Eh stress. Tak stress. saya consolidation stress. Jap. Nak kena double check. Okey, nak double, double check nama term sebab saya tak menghafal. Major principle stress. Yalah major principle stress. Zigmawan ni dia ada kan di sini kan? Dia ada dekat sini ni Zigmawan. Ha, dia ada dekat oh. sini. Eh, ni kalau hopper lah, this one hopper. Sorry for my red lighting. Eh, Zimawan, Kita nak decide what is zimawan. So zimawan ni, uh, kalau ikut kalau kita kena dapat intersection, kalau ikut jenaka method from intersection of flow factor kan, dengan flow function. Tapi kalau ikut analytical expression, untuk kita nak buat tu sebab dia guna expression dia, apa yang dia buat ialah uh, uh, kita kena set uh, FC kita kita kena set FC kita FC tu flow function flow function untuk method analytical expression ni we, we assume that we getting uh, the regression is provided eh? regression equation is provided FC ni Uh, yang ni kita dapat daripada regression. Okey, yang ni kita dapat daripada regression. Regression equation yang saya tunjuk tadi. Okey, daripada regression equation. Alright. So, jadi sekarang uh, kita nak kita nak kena set fc ni sum, uh, equal to uh, sigma yang ada bar kat atas eh. Zikma yang ada ba ke atas kita panggil nama dia sebagai uh, di mana kamu? Arch supporting stress. Ni. Zikma bar ni dia dekat sini. Arch, eh? Dia panggil arch supporting stress. Okay? Kita nak kira tu. Alright. So sekarang zikma bar ni Okay. So daripada uh, ini saya bagi FC eh. FC FC ni dia punya persamaan ialah FC salin ni eh, kelas sama dengan 0.177 plus 0.0939 Nombor dalam tutorial ni memang sangat menyakitkan hati. Nombor dia banyak titik perpuluhan. Eh banyak tempat perpuluhan. 0.017 saya sambung di bawah ya. Sigma 1 kuasa 2. Alright. Ini adalah FC. Alright. So. Uh, so sigma bar ni. Uh, sekejap. Uh, saya juga bunyi cengkerik kuat. Ada <laughs> yang duduk kat luar ke? Aku rasa. Ah. Aduh. <laughs> Aduh. Tak apa, don't worry. Pasal cik kreti is okay. Tapi saya risau ada orang duduk kat luar kena gigit nyamuk. Okay. So jadi sekarang macam ni kita nak dapat zigma bar ni. The origin of the slope. ada the, the, through the origin with a slope equal to 1 over 1.3. So uh, the solution to the Okay. The solution to the slope. Okay. The solution to the slope. Alright. So zigma bar ni dia Uh, expresskan as sigma 1 Over Sigma 1 Over uh, 1.3 Alright So kita kena selesaikan You masukkan FC ni You masukkan FC ni uh, spotlight. Kita masukkan FC ni Dalam persamaan ni Dan ni Dalam persamaan ni Dan you selesaikan persamaan ni Menggunakan simultaneous equation lah Alright, you selesaikan. So nanti kita akan dapat uh, you akan guna, you gunakan simultaneous equation. Ah, uh. you selesaikan dia menggunakan simultaneous equation. Uh, nanti you akan dapat satu persamaan kuadratik, eh. You akan dapat selesaikan ni you akan dapat satu persamaan kuadratik. Hmm, dia punya whiteboard dia kecil eh. Saya padam eh. Kelas. Baik. Okay, Dr. Salina. Salina, saya padam. Uh, ya Allah, eraser dia tak ada ke yang besar lagi. Ah, di clear all. Ya Allah, syikin. Okay. So, nanti you akan dapat persamaan akhir dia tu kan. Nanti you akan dapat Uh, somewhere macam ni lah lebih kurang 0.0023.01 Zigma 2 Anak hmm, apa? Cakwa 0.8797 Zigma 1 Tolak 0.2301 sama kosong So macam mana nak selesai persamaan ni? Kita nak cari keluar Zigma 1 macam eh, mana kita nak selesaikan sebab this basically adalah persamaan kuadratik X kuasa 2 campur B X campur C Sama dengan kosong Eh, tu yang saya kata dia punya nombor-nombor dalam ni pun dah cukup menyakitkan hati Banyak tempat perpuluhan Eh, yeah? so you kena guna kaedah ni lah You kena guna kaedah X uh, 1, 2 Sama dengan negatif B campur tolak B kuasa 2 tolak 4 AC Eh, kita kena guna kaedah ni. Nanti akan dapat dua jawapan. Eh, kita ambil jawapan yang positif lah. Eh, you akan guna kaedah ni. Alright. So nanti basically ini adalah step dua. Uh, step dua. Dari step dua ni, you akan dapat last sekali you akan dapat adalah you akan dapat zimawan 1 sama dengan apa you akan dapat. Eh, you akan dapat this. Okay. Clear. Clear all drawing. Alright. And then after that, kita kena ke step tiga. Eh, clear. Clear all drawing, saya letak sini lah. Okay, step tiga. Uh, kita kena kira uh, apa tu? Uh, delta. What is delta? Alright. So, delta adalah effective angle of angle. Eh? Effective effective Angle uh, Of friction Alright So kita kena kira delta ni Kelas uh, Okay tak dengar saya? Okay Sebab internet saya dapat Notification tak stable Alright Okay So kita nak dapat delta ni kita kena dapatkan zigma 1 yang kita dapat tadi zigma 1 tu kita kena masukkan ke dalam persamaan uh, persamaan 2 persamaan 2 persamaan sorry persamaan kita kena masukkan daripada regression. So sekali lagi a uh, jap eh persamaan tu ada dekat sini. Uh, mana dia? Okey, sekarang ni kita dah Yani Yani sudah, jap. Yani sudah. Okey. Sekarang ni kita dekat sini. Kita cari delta. Apa dek Kejap dik. Mak tengah apa lagi lah. Okey, kita ada kat sini. Apa dia? Kita berada kat sini ya kelas. Ah, uh, where are we? Uh, somewhere here kita ada kat sini. Alright. Ah, uh, okay. So saya akan masuk balik kat situ. So persamaan tu kita akan ambil daripada regression balik. Persamaan regression tu. Kita refer daripada ni, contoh yang sini Daripada paper ni, ini adalah persamaan regression Okay, persamaan regression untuk effective angle of friction So kita ambil persamaan ni, kita masukkan sigma 1 kita dalam ni Okay ya kelas? Okay, itu step yang ketiga Dan dari sini kita akan dapat jawapan delta ni lah Selepas kita dah kira delta ni Alright uh, And then kita akan pergi ke step keempat. Alright. Step keempat kita kena update flow factor yang kita dapat tadi. Okay kita kena update flow factor yang kita dapat tadi. Macam mana kita nak update flow factor tu? <coughs> ya sayang, kenapa sayang? Nani. Nah, hai, hai, apa? Hai, mana? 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 Malaysia ni. ya? Uh, mana saya? Bes, jadi kerja lagi mama datang. akan guna persamaan ni. Okay. Either you guna persamaan ni. Either you guna persamaan ni. Okay. Either you guna persamaan ni. Alright. Tapi yang ini untuk for powder with slow wall friction. Okay. So asal-asal tadi flow factor ni kita assume. Tapi bila once you dapat delta ni, you boleh guna persamaan ni untuk kira ataupun satu lagi persamaan yang biasa digunakan adalah persamaan ni. Eh persamaan ni. You boleh pilih. Eh uh, untuk sampel tutorial tu dia guna persamaan ni sebab apa persamaan ni mudah sebab persamaan ni dia tak ada function h. Eh persamaan ni ada function h. Sini ada function h. Tapi function h ni untuk awal-awal untuk design Uh, boleh assume sebenarnya boleh assume jadi 2.3 kita boleh assume dia as 2.3 alright 2.3 Nah, nah, pakai ni. Ni, nah. Ada apa Okey. So, lepas kita dah kira uh, flow function, kejap ya. Saya stop share. Uh, kita pergi kat whiteboard balik. Okay. So kita dah kira ni tadi kan. So yang keempat adalah kita kena keempat ialah kita kena update. Okay. Update flow factor. Update flow factor by using equation. Eh, Equation ada dekat dalam load lecture note. Okay. Equation ada dua jenis equation. Alright. So lepas kita dah update tu, And then kita kena uh, kita kena guna yang update flow factors ni um, kita kena masukkan dia ke dalam uh, persamaan yang asab awal tadi. Ya. Yeah. Uh, kat mana tadi? Uh, dekat step yang uh, FC tu. Okay. Kita mas kita kita akan, bila kita update FF ni, flow factors ni, kita kena update pula, kita kena update lagi sekali uh, ni, Zima 1. So macam mana kita nak update Zima 1 tu, kita ulang balik langkah yang saya terangkan tadi. Eh? Kita urang langkah daripada step tu. Alright? Yang ni yang saya kata iterative. Eh? kita mulakan ke step 2. Masuk so step 2 balik. So step 2 tu untuk kita dapat balik zigma 1 ni eh uh, kan dia ada persamaan yang mana eh uh, kita ada FC sama dengan zigma bar kan. Dan zigma bar ni zigma bar ni pula bersamaan dengan eh uh, 1 uh, Over FF. Sorry ya. Bukan satu. Bukan satu. Okay ni. Oh, uh, oh sorry. Ni. Zigma 1. Okay. Right. Okay. Zigma 1 sama dengan FF. So nanti FF yang di sini. FF yang di sini kita ambil daripada FF yang dah update tadi kita masukkan kat sini. Right. Okay. So nanti selepas kita buat step 5 ni Kita akan dapat Akhirnya kita akan dapat Kita selesaikan persamaan simultaneous equation Persamaan ni dengan ni Kita selesaikan simultaneously Kita akan dapat sigma 1 baru Eh kita akan dapat Sigma 1 baru Alright so Lepas kita dapat sigma 1 baru Apa pula seterusnya Okay apa berlaku seterusnya Dah habis salin ke kelas Ya, dad. Saya delete eh. Ya, boleh bentar. Ah, ha. Oh. Dah ngantuk eh. Sorry saya tak boleh buat kelas siang. Pagi tadi jadual saya penuh, banyak meeting. Lepas tu internet pun tak berapa okey. Alright. Okey, sekarang ni kita pergi ke step 6 pula. Hmm, step 6 apa pula? Kita update lagi sekali. Kita dah dapat Sigma 1 yang terbaru, kita kena update ni. Uh, apa kepada Allah ni effective angle of friction. Kita kena update lagi. So macam mana kita update? Kita guna regression equation yang kita dapat dari testing. Alright. Okay. Kita update. Okay. Dan selepas tu bila kita dah update. Uh, ni. Kita akan solving. Uh, sorry. Okay. Kita akan selesaikan lagi uh, Apa namanya tadi? Uh, jap Silap saya 15 dengan 19 Sekejap ya, eh, hold on eh Saya takut saya misstep Sebab step dia banyak Ah sorry Then after that Selepas kita dapat delta The next thing that we should do Is kita lagi sekali Update FF Okay, update FF menggunakan equation. Eh, yang ni equation tu lah. Analytical equation tadi. Yang saya tunjuk ada dua tu. Alright, ada dua jenis equation. And then after that, selepas kita dah dapat survey flow factors ni, kita kena dapat sehingga solution dia converge. Apa yang converge? Ha, apa yang converge? So dekat sini yang kita kena dapat dia converge ialah kita kena pastikan kita dapat kita repeat the step Basically, kita repeat the step yang saya cakap tadi, saya ulang kan Kita repeat step 2 Basically, until step berapa saya tak ingat Eh, step 2 sampai uh, on 4 4 eh, bagus Ya, ada yang concentrate uh, Step 2 sampai 4 Kita repeat until kita dapat FF2 tolak FF1 Assume eh, kita assume Eh, dua ni base ni yang oh sorry FF final. Okey. FF final tolak FF uh, I eh. Kita dapat menghampiri kosong. Sorry. Kita dapat menghampiri kosong. Alright. Astaghfirullahalazim. Tak dengar sini. Dah, Yusuf. Okey. Hello. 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 Hello, Hai. Ah, gitu eh. Okey. Yang ni eh. <laughs> ah, centulah ya. Ah, jadi mak-mak ni kan. Alright. <laughs> so, dari penyelesaian ni kita dah dapat Zigma Kita dah dapat Zigma 1. Ah, tu baru dapat Zigma 1. Okey. Then Uh, jap. apa next step? Bila kita dapat kat sini Bila kita dah dapat dia converge kan Converge So maksudnya Zikmah 1 tadi yang kita dapat Yang final, zikmah 1 yang final tu Alright Saya letak zikmah 1 final Adalah bersamaan dengan Zikmah uh, Sekejap eh Nanti kejap Haa uh, Zikmah 1 yang sama, eh tak boleh, salah Tengok makcik Syekina nak menerangkan benda yang salah sekejap bukan. So the next step is bukan, yang tu lain, yang tu untuk jenaike, K K method, alright Saya nak delete ni eh Boleh? Saya padam eh Boleh Boleh Alright Okay, then lepas tu kita akan kira zikmah kritikal 8 eh Lapan. Lapan adalah uh, zigma critical. Okay, sama dengan zigma one yang terakhir kita dapat over FF. Okay, itu adalah zigma critical yang kita akan dapat. Dan selepas tu kita barulah boleh kira B min. Okay. B min kita boleh kira uh, mana equation dia. sekejap saya nak kena check. Uh, alright. Uh, Bimin ni kita boleh kira daripada persamaan ni. Okay. Bimin untuk kita dapat kita kena ada sigma kritikal sebab tu lah kita bertungkus lumus kira ni. Dan kita kena ada bug density kali dengan acceleration uh, ni gravity. Alright. Okay. Macam mana nak dapat ni? Okay. Yang ni H theta 1 ni alright untuk design purpose we can assume awal-awal 2.3 alright 2.3 alright dan lepas tu pula row B ni kita boleh dapat daripada again regression data yang ni regression equation eh dia bukan bakal zip mabi satu je dia ada daripada data eh regression equation Alright, daripada regression equation. Ah, gravity, acceleration gravity of course lah you all dah, dah tahu kan. Alright. So, so kita akan dah dapat dah B min. Okay. So basically kat sini kita dah menyelesaikan masalah yang penting kat sini. B min apa? Minimum outlet diameter. Okay. Okay, tu kita dah dapat minimum outlet diameter. Alright. Now sekarang kita nak kira pula macam mana nak uh, apa ni? Nak kira jaeh? Kita dah dapat zimawan converse. Uh, kita nak dapat uh, angle, eh, uh, hopper angle, recommended hopper angle. Okay, kita dah habis eh. cover sampai bimin. Class, are, are you with me? Yeah. Yeah. <laughs> kita macam ada lagi tiga minit je lagi uh, <laughs> ah, Saya tak tahu lah kalau ni uh, Alright Then, okay, itu basically yang ni eh uh, Bimin, kita dah dapat Bimin uh, Then Saya clear eh Okay So then uh, Kita akan kira uh, Okay Andai kata eh Bila kita dapat B Bye, Okay Ya yeah, adik Okay Katakan kita dapat B min If let's say If let's say you dapat B min 0.12 Right Okay So Jangan kita terus Ambil guna 0.12 Dalam calculation Seterusnya Alright So you boleh specify untuk outlet diameter ni biasanya you besarkan lah eh. eloklah you you besarkan dia sikit eh uh, increase a bit eh you increase a bit okey you increase a bit sebab benda ni adalah minimum minimum so the next calculation you can specify you can specify outlet okey outlet based on this calculation yang you dapat So biasanya kita besarkan sikit. Kita ambil lah 0.15 katakan. 1.15 meter eh. Dia punya jawapan 1.15 meter. Careful bila buat calculation ni. Care, please very careful with unit. Eh. Sebab dia terlalu banyak parameters. Dia terlalu banyak simbol-simbol uh, tu dah. You kena alert dengan param, dia punya unit semua. Alright. Okay. So mana sebab takut ada inci eh. Tiba-tiba you bagi jawapan dalam meters lah. Okay. Okey, a uh, ni. Ini adalah step 10. Eh, untuk specify ni. Okey, you specify. So, so basically kita specify yang daripada 0.152 ni kita besarkan sikit jadi 0.15. And then after that, lagi sekali kita kena estimate lagi sekali. Kena estimate a a sigma 1. kita kena estimate lagi sigma 1. Tapi kali ni kita kena estimate daripada equation 21. Alright. Kita kena estimate daripada equation 21 ni. Aa, dalam slide saya tak letak nombor sebab saya tak list down all the equation daripada paper sebab paper ni dia ada banyak equation anak-anak yang tak perlu pun ditunjukkan. Okay. So equation untuk sigma 1 yang sini, kita kena kira, kira based on this calculation where kita ada guna flow factor kita ada guna uh, bug density gravity kali dengan b nampak eh b ni tak ada min sebab tu dia adalah b specify yang kita specify dan h function h function ni you boleh ambil 2.3 assume eh you boleh assume 2.3 alright so ff ni ah uh, Okay, FF ni you boleh FF ni hon. Ah, uh, ff ni pun kita boleh ambil assumption yang pertama 1.3. Dia tak guna uh, FF yang final kita kira tadi, eh. Kita ambil 1.3 kat sini. So nanti you akan selesaikan you akan dapat Zima 1. Alright, di sini you akan dapat Zima 1. Okay, saya clear boleh? Boleh. Okay. Then? Boleh. Okay. And then yang ke-13 kita estimate recommended mass flow hopper angle. Okay. okay. Estimate recommended mass flow hopper angle. So kita akan estimate ni daripada uh, uh, Kita akan estimate ni daripada Equation 2 oh, You so please Ma, saya tak dengar lah dia Yo, ada tak. Yo. Yo. Ya Allah budak ni. Hello. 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 Eh, uh, kat mana tu? Hmm. Rumah. Kat rumah. rumah rumah. Ya, eh, saya punya apa nak? Siapa tu? Hello? Hello? Uh, hello. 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 Jangan kacau mama lah. ah, bagus. Kakak-kakak <laughs> pun ada sihat. Ayuh, Kak Mes marah. <laughs> kita tengok, kita tengok kartun. Maaf dia. Mak dah tutup TV pun. tengok kartun. Kita tengok kartun. Buka tak buka doang. Macam Oh man. I know you. nak kacau. Astaghfirullahalazim. go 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 go. <laughs> okay, step 13. Allahuakbar. Dia pergi tukar benda ni pula. Okey. Step 13 Saya salin dah sebab saya malas nak tukar slide Okey. leceh Sama dengan 90 uh, Degree Tolak setengah Cos Negatif 1 Sekejap mana H tu Sekejap mana ya. uh, Saya rasa ni ada step yang terlepas ni Sekejap 1, 2, 3 tak hon ah uh, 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 estimate recommend life yeah. like a shot oh, tu okey betul lah yeah, this one this one ya yeah. hon Asin under best berapa angle tu asal saya Ah yelah. sorry betul satu tolak cos theta satu tolak sin delta 2 sin delta uh, tolak dengan Allah buat macam mana ni beta alright 90 degree this one is equal okay ni hopper angle eh we calculate based on this equation ada dalam slide juga okay hopper angle okay dan lepas tu kita dah dapat daripada hopper angle tu Right then, uh, we need to update uh, FF. Eh, kita kena update FF. Kita kena update FF. Alright. So dari FF ni kita kena dapatkan daripada uh, equation yang ni lah. Equation guna equation yang dalam slide. Eh, ada dua equation macam saya tunjuk tadi. Okay, ada dua equation tu. Then lepas tu, kita kena update balik nombor 15. Kita update balik uh, sigma 1. Okay. Kita update zima 1 tadi menggunakan equation yang saya tunjuk tadi. Eh, dia bukan dia ada guna equation a uh, equation yang panjang sikit. Jap saya tulis balik. Mana dia? Uh, sama dengan FF, uh, Ruby, GB and then divide by H. Okay, mas buat masa ni masih guna H yang assumption 2.3. Okay, function H ni. Okay, ni kita panggil function H eh. Yang ni kita panggil function H. Right. And then lepas tu, selepas kita dah update H, FF, kita, eh sorry, lepas kita dah update sigma 1 ni, Then kita update lagi sekali delta. Saya clear eh. Kelas saya clear boleh? Boleh. Boleh. Okay then 16. Dan kita update uh, delta. Okay kita update delta. Uh, and uh, I don't know lah ni kita panggil apa. Saya rasa nama dia Sai. Eh, kita update Sai ni. Okay. So macam mana kita update delta ni dengan psi ni uh, Lagi sekali daripada regression equation eh? Delta ni dari regression equation Alright uh, Regression equation Yang psi 1 ni yang mencabar eh? Psi 1 ni agak mencabar Yang ni yang saya nak terangkat Yang nak ni takut you all ter uh, over Eh, yeah. psi 1 ni equation dia sebenarnya simple, look so simple. Dia macam ni je, tangent negative 1 uh, over tau uh, dengan sigma dash ni. Eh, okay. tau over ni. And look simple yang untuk yang ni. Nampak look simple. Tapi kita kena cari dulu tau ni, kita kena cari sigma ni. Sigma, sigma dash ni. So tau 1 ni, tau ni, eh, sorry, tau ni this tau hmm macam mana nak tulis dia ni oh sorry ah ni yang ni kita kena cari ni yang benda ni ini dipanggil a uh, a uh, locus eh yang ni adalah simbol bagi walye locus yang ni adalah bersamaan dengan a z Dash ni plus B. Uh, zikma dash ni kita dia punya nama adalah stress normal to the wall. Eh okay. stress normal to the wall. Alright, saya panggil zikma dash je lah, ya. Okay, zikma dash nama dia panjang-panjang. Alright, dan zikma one ni uh, dia ada persamaan dia juga. Zikma one ni pula persamaan. Eh zikma one nak zikma dash ni sama dengan beta plus theta kuasa 2 tolak 4 4 alpha gamma sorry alpha gamma tu eh bahagi dengan 2a eh? eh 2 alpha 2 alpha ni alpha yang ni gamma eh, ni gamma eh? so right so untuk kira dia alright so apa yang saya buat okey saya kena uh, uh, alpha gamma macam mana saya buat hari tu, saya pun dah lupa <laughs> Sekejap, uh, mana tadi tau Tau ni, alpha gamma kita tak ada Alright oh, So alpha gamma ni Eh tau ni, sekejap hon Saya rasa dia daripada Sekejap saya check eh Saya cari buat saya macam mana, Okey. Benda ni Sebab kita tak tahu lagi tau gamma ni tau Tak tahu Tapi result ni dia ada regression Patutnya kalau buat test lab dia ada regression, regression equation. So sebenarnya daripada regression equation tu, saya clear eh. Please class clear, okay? okay? Okay. tau gambar ni, okay kita assume eh, kita assume eh. Uh, kita guna contoh yang diberi daripada regression eh, regression. Okay. Tau ni sama dengan kalau regression dia 0.0395 campur dengan 0.269 sigma dash. Alright. Kita akan dapat dari situ. Eh, 69 dash. So yang ni adalah samalah dengan uh, bentuk uh, generic dia. Eh, Bentuk generic persamaan tau tu tadi. Okay. Persamaan uh, shear stress tu iaitu A. Uh, alpha gamma plus ba uh, b, so yang ni basically adalah A dan ini adalah b, kan? Okay, ni adalah ab. So persamaan tau ni memang kita dapat daripada regression. So kita kita dah tahu unknown bagi A, kita dah tahu unknown bagi b, alright? Dan lepas tu kita masukkan persamaan, lepas tu kita kena masukkan persamaan tu. Uh, sekejap, A dengan B Hold on eh, A dengan B Pandai-pandai je saya yang A dengan B Hold on. A dengan B ke A dengan beta tadi uh, A dengan B Alright And then Daripada persamaan tu Kita boleh kira alpha Okay, kita baru kira alpha So kita boleh kira alpha Sama dengan A kuasa 2 campur 1 Alright dan lepas tu kita boleh kira beta sama dengan 2AB tolak dengan sigma ABG. Right? Kita kena kira tu. Okay. So sigma ABG kat sini. Hmm. Okay. Sigma ABG ni yang kita kena cari pula. Okay. Zigma ABG ni persamaan dia ialah uh, mana dia? Mm -hmm. uh, okay. Zigma ABG sama dengan mana contoh saya? Ha uh, ni. Sama dengan sigma 1 plus sigma 2 bahagi dengan 2. So you akan dapat sigma ABG. So one dah dapat sigma ABG ni, uh, you boleh kira beta tadi ini dapat beta so alpha dah dapat and then kita boleh kira a uh, sigma dash eh sigma dash yang saya tunjuk eh kita boleh tahu apa dia sigma dash kita boleh kira tadi sigma dash tadi saya dah tunjuk persamaan dia tadi Alright. kita dah dapat sigma dash okey uh, lepas tu uh, apa tadi kita nak kira sai sai tadi apa persamaan dia ya a sai ah So once kita dah dapat sigma dash ni, bolehlah kita kira kita kira psi. Dan kita boleh kira psi. Kita boleh kira psi. Ah, nampak eh? Ha. Ah. So once kita dah dapat psi ni, psi ni adalah psi ni adalah wall friction angle. Yes, simbol psi ni mewakili wall friction angle. So once kita dah dapat wall friction angle, okey. Uh, ah yeah, doktor. Do. Ya. Yeah. Ha? Yeah. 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 Ya. Yeah? Gamma tu macam mana nak kira? Uh, gamma mana? doktor, oh ada gamma. uh, gamma. Ah uh, lupa lah gamma tak terang. Nanti kejap bagus. Mana ada gamma saya? Gamma saya kat mana? Equation 9. Ah uh, uh, ada ada ada. Saya ada kiraan gamma tapi sejak saya nak kena cari gamma saya dekat mana. Jap. Ah ah kat mana uh, uh, lah saya conteng. Jap eh. Mana saya kira eh? Masih baik you all tanya Gama di mana Ha, gama ni uh, Gama ha, panjang lagi Saya padam boleh Boleh ha, Boleh ya ha, panjang ceritanya So gama Sama dengan B kuasa 2 Campur uh, Zigma AVG Kuasa 2 Tolak dengan R kuasa 2 Alright R pula sama dengan sigma 1 tolak sigma 2. Uh, bahagi dengan 2. Ha, ni dia. Doktor. Ya. Bagi yang gamma tu kan, dia b 2 the the 2 is is on at the lower part. Dia bukan power 2. Eh, two. sorry, sorry. Ha, yang ni saya salah. Kuasa 2. Oh. Ha, ha, sorry, eh. Betul, hmm. bagus. Okay. Alright. So Zima one, Zima two, Sirah. Okay, sudah selesai. Jak saya tengah fikir apa tadi saya nak fikir. Ya. Lupa dah. Uh, Zima two. Ah, uh, Zima two. Ha, tadi saya ada terangkan tak macam ada saya dapat Zima two. Pak Doktor, hmm. saya pun nak tanya. Ah bagus. Zikma tu ni, sorry saya dilupa nak terang. Sebab dia yang untuk yang ni, dia berangkai dia banyak. Hanya untuk nak dapat wall friction je. So step wall friction sangat, dia, dia banyak sangat melibat persamaan kecil-kecil. Ah ni. Eh? So dia memerlukan uh, delta, delta. Eh? Ha, nilai delta Okay So itu hanya untuk nak kira Tadi kita di step mana uh, Sine Kan wall friction Okay Kita untuk wall friction And then lepas tu Bila once kita dah dapat sine Kita dah dapat Kita kira uh, Kita kira hopper angle tadi Kita kira hopper angle right Sekejap Kita kira hopper angle Uh, di mana saya? Ah, kita kita kira kita kita boleh kira hopper angle. Okay. Uh, hopper angle nanti kejap ya. Hmm, um, after the week, we look at solving 613 gives saya uh, Sekejap, where are we? Uh, from we'll update the data and size. Provision E2. Atas saya pun dah lunyai dah ni. Sekejap mohon eh. From equation itu. Hmm. 613. Okay, six thirteen. Okay, Uh, yang ni persamaan ni Sudah And then uh, From equation 4 From equation 4 Mana dia Sebab tu lah So you nampak kan macam mana saya ber, Bergelut Dengan equation-equation tu Sebab tu saya Saya tak pernah minta student saya hafal Equation Awak tanyalah dengan sini-sini awak, memang saya tak pernah minta student saya hafal equation Sebab pada saya, engineer hafal equation risky Boleh buat pelan meletup Eh, sebab equation dalam design banyak, sangat banyak Eh, Kita, saya nak sebut pun berbelit-belit Alright Okay Tadi kita dah kira theta, kita dah kira, uh, sorry, uh, hopper angle Hopper angle menggunakan equation yang saya bagi tadi, Uh, saya tulis tadi sekarang ni bila kita nak update hopper angle kita kena guna satu equation lain eh kita kena guna satu equation lain hmm ya kertas saya dah pecah-pecah kan ni mana dia tadi mana equation tu saya delete ni eh? yang ni clear all drawing ni alright Lepas tu kita akan guna uh, sister okey lepas tu langkah ke-17 kita update a uh, ni kita update mass flow per angle eh kita update ni uh, dan kita akan menggunakan a uh, persamaan ni okey akan gunakan persamaan ni Ada dalam uh, slide juga 3.75 1.01 uh, Delta Tolak 30 degree Bahagi dengan 10 Lepas tu tolak dengan Psi 1 Lepas tu kita bagi dengan 0.725 Tangent Tangent delta 1 over 5. Eh, 1 over 5. Kita akan guna persamaan ni. Yang ni adalah delta. Eh, kita akan guna persamaan ni untuk update. Alright. So, selepas kita dah update, uh, kita akan calculate kita akan calculate balik FF. Okay, kita akan calculate. Okay, kita akan calculate FF. Alright, so basically kita akan update FF lah. So, kita update FF tu menggunakan persamaan yang saya tunjuk sebelum ni dalam slide. Okay. Uh, persamaan tu nanti bila kita update FF ni, kita akan guna data ni kita masukkan dalam persamaan tu. Okay, uh, ini adalah hopper angle kita akan masukkan dan lepas tu 19 kita update lagi sekali a uh, zma 1 menggunakan equation yang sebelum ni saya tulis eh a uh, equation yang ada a uh, teta tu yang ada uh, h function eh yang akan ada h function alright okey doktor ya yeah nak tanya um, yang untuk step ke-17 tu kan ha apa beza yang come doktor bagi eksponen ni, eksponen ni dengan uh, theta equal to 90 tolak 1/2 per inverse cos tu ha apa beza dia ha bagus soalan tu <laughs> banyak benda equation dia kan Okey, kejap Yang tadi equation tu Datang daripada Asal-asal uh, dia Asal-asal dia Bezanya uh, Sekejap eh Yang asal-asal kita guna Yang asal persamaan awal tu Dia untuk conical hoppers Eh Yang tu untuk conical hoppers Alright? Untuk conical hoppers tapi yang persamaan ni dia untuk slotted outlets dia untuk slotted outlet slotted outlet ni a uh, slotted outlet ni untuk a uh, uh, yang hopper berbentuk a shape uh, waist shape hopper yang bawah dia uh, yang bawah dia sama ada lonjong eh lonjong ataupun mungkin bentuk macam ni. Bawah dia outlet dia. Itu kita panggil slotted outlet aspect saya. Eh, So, kenapa dia consider slotted outlet? Eh, kenapa dia consider slotted outlet? Saya tak pasti sebab dia tunjuk langkah dia terus skip macam ni. Kan? Ah, uh, let me double check. Eh, saya risau saya yang tersilap? Saya rasa saya tak tersilap, betul. Memang step yang tu dia guna equation 2. Kalau ikut dia recommend sini, ah, yang first yang tadi yang tu yang ah, theta yang ada delta saja tadi, yang asal awal tadi, ah, yang itu dia dia guna equation tu untuk first estimation. Nah, ha? dia, dia guna untuk first estimation. Untuk first estimation dia guna persamaan tu. Then bila next tu bila next dia akan guna persamaan ni. Ha, ah, you ingat macam tu je lah. Alright. Okay tak explanation? Okay hey, doctor. Ah, hey, hey. Doctor. So you kena ingat yang first estimation tu equation dia lebih mudah. Eh? Okay. Sebab <coughs> yang equation yang first tu dia tak ada psi. Perasan tak dia tak ada psi? Ni. Psi ni tak ada. Yang equation yang first sai tu yang yang langkah dia panjang tu nak dapat sai je panjang betul. eh hmm, betul betul yang 30 ni 30 apa ni dekat mana 30 tak nampak ada saya tulis betul. 30 degree. oh 30 degree 30. 30 degree, 30 degree. persamaan oh. dia Persamaan untuk hopper, hopper uh, kiraan hopper ni dia banyak guna degree Sebab dia, dia ada kira hopper angle, dia ada wall friction angle, dia ada internal friction angle Dia semua oh. banyak guna angle Eh so calculation dia memang banyak degree Uh, lepas tu saya dah kira tu Okay So nanti bila you dah dapat Update Zigma 1 ni uh, Sekejap saya ambil Okay You update Zigma 1 ni You kena update Untuk step yang ni Kita update Zigma 1 ni Sampai zima ni converge So zima sebelum uh, Dengan yang terkini tolak. Okay Sampai dia converge uh, Masa tu lah you decide So bila you dapat ni converge maknanya Hopper angle yang you dapat tadi yang the latest one itulah Hopper angle yang recommended Recommended uh, angle Eh? Okay. Uh, itulah recommended angle Okay clear tak kelas? Hmm. Okay saya tak dapat nak tunjuk yeah. Saya tak dapat nak tunjuk kiraan masukkan semua nilai-nilai sebab uh, Space tak banyak Okay, space tak banyak. Okay. So, saya rasa cukup sampai sini. Uh, then next, uh, saya akan bagi juga uh, paper yang saya refer ni Ia ada tunjuk tutorial untuk for you to be clear lah on this. Nampak? Dan uh, ini assignment lah. Eh? Assignment untuk next week. Uh, nanti you all tunjukkan question ni, you cuba buat sampai macam yang didapat ah uh, nanti boleh submit lah eh so you okay. can try uh, nanti saya bagilah assignment tu basically satu ni analytical dan you can try uh, ah genaic method ah uh, so tu saya rasa okay lah ni so i'm confident uh, uh, untuk yang uh, project plan design saya harap Nanti semester depan adalah yang design silo eh sebab saya dah ajar step by step ni agak detail yang penting you kena cari uh, uh, data, data yang orang-orang publish Untuk you nak dapatkan regression, equation ke tu semua kan untuk senang Tapi if let like, say tak ada data regression tu you terpaksa guna jenai K-Method So jenai K-Method saya tak tunjukkan kat sini sebab you guna je yang dekat YouTube tu Go through one by one dan saya akan bagi dia punya document uh, tahun 1964 tu untuk refer dia punya graphical yeah? Okay class? Okay doctor. Uh, alright. So So this is how we will handle class lah later on. Eh nanti uh, Kita yang lain-lain recorded lecture tapi bila kita nak tunjuk contoh penyelesaian baru kita buat zoom. Okay? Okay. Alright. So untuk next kemungkinan besar saya akan buat waktu siang hari. Mungkin bukan malam macam ni dah sebab kalau saya kat office internet saya lagi okey. Uh, cuma lagi satu hmm. saya nak tanya. Ah uh, ya, kalau kat office nanti kejap saya kena beli webcam lah pula komputer tempat ada <tuk -tuk> tak ada ni. Okey. So uh, saya nak tanya uh, you all ada masalah ke kalau siang hari zoom? Tak ada. Tak ada masalah. Okey. Oh siang yeah. tak. Alrightlah kalau so, malam lain slow doktor. Oh. Ha malam selain pula slow. Ya. Yeah. Hmm. Asyik terkeluar je Oh ya ke saya kat rumah saya ni malam laju Haa okey eh Saya pun malam Malam apa? Saya malam laju Haa ah, saya kat rumah saya malam laju Siang memang lagi banyak terkeluar Takpelah kita cubalah yang tebak yang ni Kita cuba nanti ke mana Uh, sorry ada, ada orang yang tak message, saya eh? tak perasan. So thank you so much eh. Alright. Uh, okay nanti kita jumpa lagi lah. Alright. Okay, selamat Hari raya Selamat. Selamat berkata. Nak tanya berkata. doktor. Uh, selamat belajar doktor. dari rumah. Eh. Take doktor. care. doktor. Hmm, take care tau. Doktor nak tanya doktor. Ah, uh, apa dia? Apa dia? Ah uh, untuk calculation ni doktor ada sediakan contoh yeah. soalan tak untuk buat. Nak cuba. Ah, uh, ada yang tadi yang saya contoh saya bagi tu. Kan, tu. Eh? Uh, okay, okay. nanti saya akan attach dalam Putra Blas apa tu kan Haa okey doktor Nanti saya akan attach dalam Putra Blas tu you refer eh? Nanti saya akan copy paste kan, nanti saya masuk And then yang tu lah basically, basically Saya nak minta you benda tu jadi assignment uh, yeah? okay ok so, boleh doktor Haa uh, okey nanti you cubalah tapi saya dah cuba Kaedah tu and then adalah, ada lah ada sikit-sikit lah Tak sama dengan jawapan dari yeah. tutorial tu tapi but, but, but at least dia menghampiri lah. Tak kisahlah. Eh, yang penting kita tahu macam mana nak guna equation. Sebab dia is too many equation. Bila petang design ni memang banyak sangat equation. No worry, I do. I won't ask you to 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 formulate. Eh, eh to formulate lah, like to memorize. Eh, alright. Okay, tak ada apa-apa lagi eh. Tak ada apa-apa soalan. Tak okay. ada. Tak ada. Zinji okay, Laila okay. Okay, doktor. Ah, Zahira Zah Zah Zahira Zahira ke Zah ni tak ada eh lagi. Alright. Zahira Magnesium. Ah yeah. lain internet problem. <laughs> Itulah masalah kalau ni. Okay kita jumpa lagi nanti eh. Okay Assalamualaikum. Terima kasih banyak. -banyak. Selamat malam. Thank you. Selamat malam Good Bye. Bye. Uh, sorry bye. yang tadi anak saya kacau. It's okay. Dr. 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 bye. Dr. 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 Okay